Hai, assalamualaikum guys. Welcome to my channel. So hari ini kita orang nak pergi shopping raya. Okay, so jom ikut saya tengok apa yang saya nak beli nanti. Alright. Sebelum menonton, jangan lupa tekan button subscribe. Marhaban ya syahrul Ramadan ya syarosian. Marhaban ya syahrul Ramadan ya syarosian. Selamat datang Ramadan bulan penuh ampunan. Nak pergi apa ni, lupalah. Oh, kita kena pergi dekat, tapi tak sampai hati lah. Jadi kita pusing kan tengok kasa. Jom guys, kita pergi tengok kasurut. Biasa penuh ni guys, tapi itulah dalam keadaan PKP ni memang tak ada orang lah. Okay guys, teacher saya. Kita tengok jap. Guys, buy one free one guys. Buy one free one. Squad dengan jap. Anak raya ni pun tak ada sale. Macam mana ni guys nak shopping ni guys? Tak ada bantut ni guys. Modal ciput ini guys. Masih promotion? Promotion. Promotion. Masih. Alamak. Ini hari tak ada promotion lah guys. Belanja lah eh. T-shirt Adidas kau. Ha. Nampui. Okay lah, kita skodeng naik jap. Apa yang ada kat naik ni? Memang tak ada promotion lah guys. Sedih lah. Takkan nak beli cap lagi. Dah banyak cap dah ni. Ya, baju dia apa ke? 169 guys. Harga dia lebih kurang kita je. Kurang, dia masih lebih RM1 yang tu lah. Ha, jom kita skodeng sekejap apa ada Adidas tu. Sejarah mungkin berulang ni. Okay, kita tengok baju ni guys. Lawa baju ni guys. Sweater ni lawa guys. Oh, harga sebelum dia guys RM389. Ha, sekarang RM279. Boleh tu. Naik 2 lah. Thank you.
Tak ada yang lawa lah guys. Tak jadi lah raya ni. Adnan, tahu tak aku? Tak ngam lah guys. Tak ngam, tak ngam. Ini tahun tak raya ni guys. Guys, alamak. Tak buka lagi. Close? Close? Tutup pula guys, Levi's je. Aduh. Tak tahu lah, belum buka lagi ke apa. Aduh. Risang lah. So, kita dah jumpa. Restock balik lemon grass. This one is lavender. This one is different. But still gives this one. Actually, this one for the bigger one. Kami kan? Cucu ni. Mak, awi. No? Kapo baru ke apa tu? Tak mau. Bau kapo baru, Jai. Korang tengok lah guys. Botol macam ni rupa pun RM20. RM20 guys. What? Orang Arab memang kaya guys. Dia orang memang kaya. Duit dia orang ni hasilnya banyak bantal kot, tak boleh pakai. Kita tengok sikat ni. Sikat ni RM15. Gila. Boleh makan ke sikat ni? Aku pun tak faham lah. Bag ni tak ada cerita lah. Tengok lagi harga. RM1,550. Pun cakap Malaysia baru dapat RM100. Sombong amat. Sabarlah jang. Okay guys, ni kedai kacang-kacang guys. Bukan ustaz kacang eh. Saya tak jual kacang tau. Saya tolong belikan. Ini dia orang jual kacang-kacang guys. Murah-murah je. Promotion raya dia kata. Promotion raya. Awak guys ni. Tengok. Tengok dia punya loker. Oh, loker dia baik eh. Dia jual asam-asam. Air ni. Kurma pun ada lah pagi tu. Kurma dah nak habis dah. Pun tak lama lagi nak air dah kan. Dia jual coklat-coklat guys. Coklat pun dijual guys. Coklat-coklat dijual guys. Coklat sedap ni. Ni kuih raya rasa ni. Kuih raya ni. Mesti sedap ni. Bagus ni beli ni buat tin ni. Buat tin ni buat zaitun. Kerumah ni murah guys. Come. 75. 75. 3 kids, 75.
This one lah. Baik ni guys. Tengok jap. Same. Oh, same, this same. only the box. Same, sama je guys. Try first this one. Oh, baik. So, kita nak pergi shopping mana dapur sikit. Okay guys, so kita nak buat kuih raya juga nanti. Ha, so kita beli tepung custard. Tepung biasa pun kita beli. Ha, tadi ha. Ha, nak buat kek nanti. Ha. Stay tune lah, mana nak tengok nanti lah. Bantai lah kuih apa yang tak edit ni. Okay guys, kita orang tengah nak beli ni. Barang nak buat kuih raya ni. Ni cari apa? Cherry eh? Ni cherry eh? Nak cuba cari ceri eh. Ceri, mana ceri ni? Tahulah, dia orang tak makan ceri pun. Ceri, ceri, ceri. Okay guys, ini betul-betul nak buat kuih raya ni guys. Siap beli mixer ni guys. Mixer ke mixer? Okay guys, dia punya mixer tak nak kalah guys. Dia nak yang besar guys. Mixer. Mantap lah. Happy lah guys. Okay, pergi tengok. Dia nak yang ni kan? Ini mau 50 jenis. 50 jenis ni? Yang ni yang kecil. 50 jenis kuih raya ni. Ini yang kecil, harga dia 120. Eh, 132. Okay, 5 speed. Tapi ni kuat lagi tu. 280 watt. 250. Tapi ada 6 speed. Ada bowl, ada stand mixer. Tambah dalam RM35 tu. RM35 lah. Ni rasa untung mana? Mana-mana je lah. Dan jadi kuih raya. Jangan tak edi je. Tak jadi jual boleh nanti. So yang mana? Ambil ni lah. Okey lah. Okey guys, dia nak yang besar guys. So kita ambil yang besar, okey? Yang tu apa meh? Yang brand butterfly tak ada ke? Butterfly yang lama-lama ni tu. Oh, ni okey dah ni, murah sikit. Ini betul-betul raya ni, jadi ke raya ni? Kalau macam tu boleh pergi ambil nanas. Jadi ke raya kita ni guys. Woi, troli dah nak penuh ni guys. Betul ni nak beli ni? Ya, kita beli je. Okay guys, dah di nak ambil lah guys. 2 minit. Ini bawa betul raya guys. Okay. Boleh buat mie gini. Ha. Oops. Bawa sini. Bawa lah. Jom. Balik. Jadilah raya guys. Tengok penuh troli dah tu. Okay. Jadi raya tahun 2020 ya. Oh, ini hari lain macam guys. Sampai 2 troli guys di shopping guys. 2 troli di shopping guys. Jom guys balik guys. Jangan buat hal lagi guys. Jangan lupa tekan button subscribe guys. Percuma je.